Assalamualaikum dan hai semua. Pernahkah anda dengar tentang microgreens? Microgreens merupakan anak benih sayur atau herba yang dituai dalam masa 7 hingga 14 hari selepas disemai. Ia dituai apabila daun sebenar mula terbentuk. Antara jenis microgreens yang biasa ditanam termasuklah radish, brokoli, bunga matahari, ketumbar, mustard, bayam dan sebagainya. Menariknya, beberapa percubaan juga telah dilakukan menggunakan ulam-ulaman tempatan seperti ulam raja yang berpotensi tinggi dari segi khasiat dan rasa. Apakah keunikan microgreens? Pertama, saiznya yang kecil, khasiatnya besar. Makro hijau dituai ketika masih muda tetapi mengandungi nutrien yang lebih tinggi berbanding sayur matang. Kedua, pelbagai warna, rasa dan juga tekstur. Setiap jenis microgreens mempunyai warna, rasa dan tekstur tersendiri Menjadikan hidangan lebih menarik dan berwarna-warni. Boleh dimakan mentah dalam salad, sandwich, smoothies ataupun sebagai hiasan hidangan utama. Ketiga, ianya mudah ditanam di mana-mana. Ia tidak memerlukan tanah luas atau peralatan khas. Boleh ditanam di rumah, pejabat atau ruang kecil dengan cahaya yang minimum. Yang keempat, kitaran tuayan sangat singkat hanya 7 hingga 14 hari dari semayan hingga boleh dituai. Sangat sesuai untuk gaya hidup moden dan urban farming. Kelima, kaya dengan fitokimia dan antioksiden. Ia mengandungi pelbagai vitamin, mineral, karotenoids dan fitokimia yang menyokong penjagaan kesihatan. Seterusnya, potensi pasaran tinggi. Ianya mendapat penerimaan pengguna yang sangat baik dan berpotensi untuk dikomersialkan di negara kita. Terdapat supermarket yang menjual microgreens. Kajian menunjukkan bahawa microgreens mengandungi nutrien lebih tinggi berbanding sayur matang. Tahukah anda bahawa pelbagai spesies microgreens menghasilkan pelbagai kelas fitokimia yang sangat bermanfaat untuk kesihatan namun masih belum diterokai sepenuhnya terutamanya dalam kalangan ulam-ulaman tempatan seperti ketumbar, ulam raja dan sebagainya. Kajian menunjukkan bahawa kandungan nutrien dan fitokimia dalam mikrogreens ini boleh dipertingkatkan melalui kaedah tertentu seperti biofortikasi melalui penjagaan pembajaan tanah dan folia, pendedahan kepada cahaya tertentu seperti LED merah atau biru, pengaruh suhu semasa pertumbuhan serta semburan nutrien semasa tempoh percambahan. Kaedah ini bukan sahaja meningkatkan nilai pemakanan Malah menjadikan microgreens lebih berpotensi sebagai sebagai makanan fungsian masa depan. Namun begitu selepas dituai, microgreens sangat mudah kehilangan kelembapan. Ini menyebabkan ia cepat layu dan menurun dari segi kualiti serta nilai pasaran. Strategi pembungkusan yang berkesan, penyimpanan pada suhu yang rendah dan kelembapan yang terkawal amat penting untuk mengekalkan kesegaran. Selain itu, amalan kebersihan yang ketat perlu diamalkan sepanjang proses penuaian, pembungkusan dan penyimpanan. Kalau anda nak tahu lebih banyak tentang microgreens dan inovasi pertanian lain, jom datang ke Persidangan Komuniti Pertanian Kebangsaan 2025 PKPK 2025. Persidangan ini terbuka kepada semua pelajar, petani, usahawan dan sesiapa sahaja yang minat dengan pertanian. Ada pameran dan peluang menemui rangkaian komuniti pertanian seluruh negara. Jumpa ada di PKPK 2025.